Adakah Facebook Ads masih relevan untuk bisnes sampah? Tapi macam, dah pasti buat Facebook buat macam tu kan. So macam, Assalamualaikum, apa khabar semua? Okey, hari ni Yasin nak share pasal macam mana Yasin buat ads untuk guna post engagement untuk tahun 2023. Lama sangat Yasin tak buat tutorial. So jom kita tengok. So macam biasa, kalau siapa yang pernah tengok video Yasin yang dulu, sama je teknik, Yasin guna benda yang sama. Cuma Yasin perasan satu, mungkin tak pastilah sama ada algoritma ataupun update baru membuatkan ads ni dia jadi merapu lah. So FBS ni jadi macam merapu. So Yasin tak tahulah. So jom kita tengok. Okay, so macam biasa hampa Yasin buka apa, kat Facebook. So siapa belum subscribe ya Sembron, boleh subscribe Sembron kat bawah. Okay, first sampai buka Ads Manager. Sini buka dah. Okay, Ads Manager. So ni sini kita ambil HQ lah. Tadi kat HQ dan sini nak buka tab dah. Okay. So untuk Ads ni dalam perbasan, setting macam biasa, sama lagi masih pakai AB test on, EACB menutup. Tu umur audience betul, bukan umur, sorry, ini kita buat conversion, kita target post engagement. Lepas tu ambil maximize. Okay, apa lagi, name budget macam biasalah Yasin, macam biasalah RM5 sehari, masih biasa lagi, tak ada yang pelik. Audience Yasin target Malaysia saja, sajian utama 90, 5 mile bersamaan 8 kilo plus minus, rasanya 5 mile. So dekat Syah Alam sebab mampu pun tahu tadi ke ada dekat kawasan-kawasan ni lah. Lepas tu umur biasa 28-38, gender lelaki perempuan, interest Yasin tak satu, kindergarten, retail off, Malaysia, Malaysia, masih sama. Lepas tu sini biar on, advantage placement Yasin biar on, Yasin malah nak fikir, Yasin biar tu je. Okay, so untuk S masih sama lagi, copyright ada headline sikit, pendaftaran sebab kita target lah untuk tahun depan punya. Lepas tu ada ayat-ayat dia sikit, apa boleh tengok dekat sini kot. Okay, so copywriting macam biasa, ibu-ibu apa yang saya cari tadi ke atau perkembangan sosial, apa boleh baca lah, apa tengok. Clear tak? Okay, clear. So sama, tak ada apa, tak ada berbeza je. Cuma yang saya perasan peliknya, kalau apa tengok balik location ni, okay, harap budak-budak tak nak cek, pukul 5:30. Tadi nampak ni. Okay, so tengok location ni, satu kat Sungai Buloh, satu kat Seksyen 18 Syah Alam. Kita scroll. Cuba tengok komen-komen. Area Sungai Petani ada tak? Temeluh ada tak? Temeluh ada tak? Pulau Johor ada tak? Yasin pun, Yasin pun jam. So jadi terpikir, Facebook ni buat kerja ke? Dia macam terlebih rajin ke? Ataupun aku dah letak location ni. So aduh, so perlu tak lagi main Facebook Ads? Tapi okay, tapi kita pergi balik komen bawah letter sikit, ada Kampung Melayu Subang. So ni dekatlah sikit dengan Cawangan. Ni still under radius Sungai Buloh. Still dekatlah. Maksudnya dalam 5 mile, so masih sampai lagi lah. Kampung Subang kat mana? Subang Bestari yang ada dekat sini. Still okay lagi, dia masih dalam radius. Tapi macam, dah pasti buat Facebook buat macam tu kan. So macam, jadi macam Facebook, kalau hampa dengar ni, tak tahu lah hampa cari translator hampa, pasti apa hampa buat macam ni kan. Dah kadang menyusahkan orang. Jadi macam, aduh, sampai ke SP, ke Merata, Temeluh pula. Aduh, kenapa siapa target orang sana padahal aku letak location sini? Mungkin kat sini saya rasa perasan update letter untuk 2023 yang perasan Facebook dah buat ni, nampak ni. Rich people who live or recently in this location. Dulu ingat dia pecah empat. Live, sorry, saya sing terrekod balik betul tak? Live, recently, travel in,
Lagi satu. Apa lah lagi satu. Oh, ada empat tak silap Yasin. Ada empat benar. Recently leave dengan ni. Sekarang dia dah Facebook. Empat-empat ni dia kampui sekali. Aduh. Jam weh kita. Facebook, Facebook. So, Yasin nak tanya hampa. Adakah? Sekejap, kita pergi balik sekejap besar. Video pendek je. Adakah Facebook Ads masih relevan untuk bisnes sampah? So, cuba hampa komen kat bawah. Yasin pun nak try godek-godek. Yasin tak tahu kat mana lagi kita perlu buat ataupun entahlah, kena buat benda baru ataupun try lagi. Sampai jumpa. Okay, itu sahaja kot untuk video kali ni. Kalau hampa rasa video ni bermanfaat kepada siapa-siapa kawan hampa yang buat Facebook Ads, hampa boleh share. Kot, mereka pun ada pandangan ataupun boleh komen, hampa boleh komen kat bawah. So, terima kasih kepada support Yasin Amrun sampai sekarang. Kita jumpa lagi di video akan datang. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Yeah.